Assalamualaikum semua. Okey, untuk video saya pada kali ini, saya nak tunjuk cara bagaimana kita nak gantikan air filter untuk kereta model Pro 2 MyV dengan air filter yang baru. Okey, kedudukan air filter ialah ia berada di dalam enjin. Mana tempat dia ialah di sini. Okey, pertama kita kena buka klip ini. Kita buka sini, sini dan satu lagi di sini. Seterusnya kita cabut, kita tarik. Okey, so inilah air filternya. Dia sudah kotor, dia punya dah hitam. So dah kena tukar lah. Okey, inilah dia. So, kita letak kat situ. Okay, dan kita gunakan alat ganti yang tooling, yang baru. Diyakini dipercayai. Okey, so bila dah buka ni, kalau kita tengok ada macam kotor-kotor ke apa, kita boleh gelap. Kalau ada kesan minyak ke apa, gelap. Bagi nampak bersih. Cuci. Aku nampak kayak hitam. Lagi. Okay, kita tengok hitam, kotoran, habuk. Dan kita ambil air filter yang baru. Okay, kita letak. Okay, mesti tahu kedudukan dia ialah macam ni. Yang ni di atas. Okay. Jangan yang ni di bawah. Ini salah. Kedudukan dia yang ni mesti di atas, menghadap kat sini. Okay, cara nak masukkan yang kotak hitam ni ialah kita akan start dekat sini dulu. Kita buka sini ni. Okay, kita ambil, kita mulakan yang bahagian belakang ni. Okay, kita kita betulkan, kita masukkan klik satu ni, kedua, masuk terus ni, barulah di sini dia ni tak di bawah, baru tarik. Okay, yang ni sama. Ok, yang ni pun ok. Ala-ala dah buka tu, kita polish sikit menggunakan polish yang jenis brand macam ni. Ok, kita spray, kita bagi cantik-cantik. Ok, so nampak cantik macam baru. Terbaik.